Hai, assalamualaikum semua. What up? Lama kita tak bersiaran. So, selamat menyambut bulan puasa. Tak terlambat lagi kot kan nak ucap kan. Kali ni saya nak buat video unboxing bag Vaude Brenta 40 yang saya beli daripada Waghih Collection Outdoor Shop. Nanti saya letakkan link sekali. Nanti korang boleh tengok kedai tu yang minat hiking tu. Korang boleh tengok barang-barang yang ada kat kedai dorang. Yang pasti original, okay? Samping tu saya nak try juga mic yang terbaru ni, yang baru beli ni. Rasa jelas lagi suara kan daripada biasa. So, jom kita mulakan. Oh,
Okey, itu dia sebuah sikit video yang boleh saya tunjuk berkenaan dengan Vaude Brenta 40 ni. Bagi saya memang terbaik lah, memang cantik. Colour dia pun, saya pun minat merah. Memang lawa lah colour merah dia. Dia merah-merah macam nak orange sikit tau. Memang nice. So, lepas ni mungkin kita akan cari treat yang 2 hari 1 malam ke, 3 hari 2 malam ke. Kita akan try guna bag ni. Yang saya dah tanya dekat otai-otai lah kan, dia kata kalau 40 liter ni sesuai lah untuk 2 hari ke 3 hari ke 3 hari 2 malam kan. Kalau 4 hari tu macam dah kurang sesuai sikit, tapi kalau lelaki barang tak bawa banyak pun kan, mungkin boleh lagi lah. Janji susun tu kena betul-betul, packing tu kita kena packing cun-cun, insyaAllah muat 40 liter. So yang mana korang nak survey barang-barang hiking tu yang pastikan original tu, boleh tengok Waghih Collection Outdoor Shop. Nanti saya sertakan link sekali. So, terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi.